Okay guys, kita teruskan dengan SUV yang paling cantik dalam kelas crossover, iaitu Mazda CX-3. So tengok kereta terpakai Mazda CX-3, jom kita tengok dia punya garisan-garisan memang unik lah. Saya akan buat satu review hanya untuk kereta yang ini supaya anda dapat tengok, sebab biasa kita pergi ke Mazda susah sikit. So ini kereta used car, kereta terpakai, kita boleh tonggang terbalikkan kereta, tak ada hal. Tengok dalaman bawah dia cantik. Dia memang sangat-sangat sesuai, dan kalau kita tengok dia punya design dari atas, dia punya bumbung, dia punya tepi. Hui, memang gila lah. Okey, korang pergi cari video yang saya buat review walk around kereta ni. Ayah. Okey, saya tunjukkan kunci dia. Kunci dia macam ni macam Mazda apa ni? Mazda 6 punya kunci. Mazda memang lock unlock sajalah. So kita tengok, kita nak tengok dalaman, kita nak intake. Kalau buka kunci, buka. Ah. Okey, jom kita tengok. Dia ada heads-up display tau. Ada heads-up display. So kita tengok, dia ada sunroof juga. Nampak, dia ada sunroof, dia punya antena shark screen. So kita buka. Kita tengok dalam, cantik. Tengok dalaman dia, ada leather berwarna merah, ada macam suede. Suede dia lah macam Alcantara lah. Rupa dia macam Alcantara tapi material yang lain Ada carbon fiber print, dia punya setting chrome door handle, ada brush aluminium. Oh, memang menang lah. Dari segi finishing dia memang menang dalam kelas yang ini. So di sini seat dia ialah seat manual, ada stitching warna mega, ada highlight piping warna mega. Ini pun seat macam Alcantara tapi dia ialah suede. Di depan ialah kulit. So ada lubang-lubang, nampak? Lubang-lubang. So pemandangan kopi anda macam ni. Ini dia pemandangan kopi anda. Di tengah anda dapat kulit berwarna merah lah. Dan di sini ada finishing macam carbon fiber sikit. Ada apa ni, cruise control. Dan untuk info dia pun ada pedal shifter, nampak? Pedal shifter. Asyik. Dan dia punya meter, ini rupa meter dia. Boleh tahan, nampak cantik. Dan dia ada heads up display kat atas. Meter, infotainment kat tengah tu kecil sikit lah. Tapi tak apalah, ini kereta kecil kan. Dan dia punya depan ada CD player, ada dua USB-A. Dan dia ada Mazda punya, apa nama ni? MDX Macam BMW iDrive lah. Inspirasi dia ialah daripada BMW iDrive. Tengok dalaman dengan warna merah di tempat pegang tangan di pintu sebelah sana. Nampak cantik. Ini ialah dia punya seat. Rupa seat dia begitu cantik sekali. Very nice. Very, very nice. Sebab tu saya nak buat walk around yang penuh untuk kereta ni. So sekarang kita hanya intip saja. Di belakang pun sama. Ada material suede dan ada leather kulit warna merah. Carbon fiber pattern. Carbon fiber print. Dan seat kat belakang boleh tahan tau, tempat duduk agak luas. Tapi saya tak tahu itu tempat posisi duduk budak perempuan ke budak lelaki. Kita kena double confirm. Dan rupa belakang, kita nak buka tengok apakah ruangan boot dia. Boleh tahan, dia boleh lawan apa? Subaru XB. Dia hanya sempit sedikit. Tapi dia punya ruangan lebih kurang macam Subaru XB lah. Kalau kat bawah, apa? Apa yang ada? Oh, sebab dia ada tayar sebiji kat sini. Ini ialah tayar Space Saver So anda punya towing kit dan lain-lain semua ada. So bagus lah. Ini ialah Mazda CX-3. Pada saya lah, untuk saya jarang saya memuji kereta Mazda, tapi untuk CX-3 ni dia memang seksi gila lah. Okay, lagi sebiji. Mercedes ML350 SUV. Mercedes ML350 4MATIC ini kereta murah. Pada korang yang minat SUV Mercedes, boleh beli kereta ni. Bagus, kereta tu dah cabut, kita boleh tengok kereta ni dengan penuh. Begitu cantik sekali. Ini kereta yang gagah. Saya dah buat review kereta ni dengan penuh. Hanya saya nak tunjukkan anda sekilas pandang, keadaan kereta ni pun cantik tau. Pada harga RM52,000, boleh belilah. Boleh beli. Memang boleh beli. Saya tunjukkan. Saya tak mahu cerita panjang. Korang pergi cari video. Ini pun macam Alcantara. Ini ialah confirm Alcantara lah.
Ini kualiti kereta ML. Dia bukan kereta murah-murah. Kat sebelah passenger pun ada 3 memory seat dan seat elektronik eh. Masih dalam keadaan baik. Ada kick plate. Dan kat pintu kita boleh nampak dia ada garnish kayu. Dan kat atas ada garnish chrome tau. Door lock unlock dan chrome punya door handle. Memang mewah lah. Memang mewah. Kat belakang, rupa belakang duduk agak tinggi, sangat selesa. Saya pernah duduk. Ini kereta yang sangat-sangat selesa. Hanya tengok dia punya aircon. Jaring dia pun dalam keadaan baik lagi. Jaring. So korang hanya perlu risau tentang maintenance cost. Kau beli kereta memang murah, RM50,000. Sama ada kau boleh mampu menyara, menyara dan menyusukan kereta ni. Eh, besar dia punya boot. Boot dia kalau korang main golf, memang bag boleh banyak lah. Banyak bag. Saya kalau dua orang, saya dengan saya lagi satu boleh masuk kat dalam. Kat belakang eh. So, pemandangan ke depan memang begitu cantik dan lain sekali. So, Mercedes ML dalam saya bagi tahu harga. Harga yang benar dengan spek yang benar eh. Tengok, daripada tepi dia punya rim begitu besar, begitu cantik. Kereta ni cantik tau. Kalau korang betul-betul minat lah Mercedes ML, boleh beli. Ini dalam keadaan yang begitu baik sekali. Tengok depan dia pun cantik. Kat bawah dia ada plate warna perak. Dan apakah tahun 2008-2011. Ini ialah Mercedes ML350 3.5 auto. Harga dia RM52,900. Aku rasa RM50,000 pun boleh. Ada roof rail eh. Roof rail. So kalau korang yang minat, boleh call nombor kat bawah. Jangan lupa tekan like, share dan subscribe. CR-V yang ni, kita tengok apakah tahun dia. CR-V 2.0 4-wheel drive. Tahun 2013, RM68,800. Ini merupakan CR-V yang banyak digunakan oleh agensi kerajaan tau. Dia punya depan pun cantik, cantik. Kau tengok. Cantik kan? Kadang cat kereta ni okey, tapi dia punya lampu, kau kena polish sikit lah. Ada kekuningan sedikit je, tak banyak, sedikit. Ada sedikit cala-cala yang kecil, yang halus. Eh, yang ni yang pertama saya nampak dia masukkan spoiler. Memang tak betul lah dia punya owner. Kau tengok. Tak cantik. Kau kacau design lah. Kalau macam ni, cantik lah. Untuk kereta macam ni, kau pergi masukkan spoiler kat atas. Alah, kacau je. Orang punya kereta cantik-cantik, kau pergi kacau kan. Okay, very nice. Yang ni CR-V 4-wheel drive. Kita intip sikit. Ini rupa dia. Kat dalam, ini ialah fabric. Dan seat dia seat fabric eh. Seat fabric. Seat pun dalam keadaan baik. Dan dia punya dashboard. Ini rupa dashboard dia. Dia ada cruise control. Dan infotainment. Meter dia ada dua lapisan. Sangat cantik. Dia punya gear kat depan eh, kat atas. Ada power outlet, boleh letak cup holder. Ada armrest, ini rupa dalaman. Oh, very nice. Very, very nice. Okay, belakang sama. Dia punya belakang tinted gelap eh. Kau tengok, terang, gelap. Terang, gelap. Okay, kalau lipat dia punya seat, macam mana tu? Oh, dia akan flat eh. Dia akan rata. So, korang boleh pergi IKEA, boleh beli barang lah. Dia punya seat belakang pun okey lagi. Seat fabric. Aku tunjukkan dia punya cockpit sekali untuk korang. Memang best lah. CR-V besar. Boleh masuk family. 4-5 orang. Orang dewasa eh. Kita tengok boot. Kalau dia sudah turunkan seat, apakah rupa dia. Tengok. Sampai ke depan boy. 1000 lebih liter lah keluasan. Kalau nak turunkan seat, senang je. Tarik benda ni, seat akan keluar. Seperti yang itulah. So ada tonneau cover. Tapi ini ialah generasi lama. Maka dia tak ada power boot. So itu dia. Kereta terpakai eh. Kita akan teruskan dengan
MPV Ford S-Max yang sangat rare, tak banyak on the road. So saya akan tunjukkan selepas ini. Video seterusnya, jangan lupa tekan loceng.